Selepas kira-kira 3 jam menaiki bot dan merentas kawasan hutan menggunakan kenderaan pacuan 4 roda, pasukan penyiasat terdiri daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan Jabatan Perhutanan Perak tiba di lokasi pelesen balak yang didapati menipu cukai dan ses royalti balak pada minggu lalu. Hari ini pasukan mencari tiba di lokasi yang dimaksudkan, di mana kita menemui satu tunggul balak yang telah ditebang di kawasan, dipercayai di kawasan di luar daripada yang dibenarkan. Pokok ini adalah pokok meranti bukit yang agak besar dan dipercayai ditumbangkan kerana sikap rakus pembalak yang mahu mengaut untung besar dengan menebang pokok-pokok di kawasan di luar yang dibenarkan.